Hai kawan, selamat datang ke channel saya. Hari ini saya nak unboxing saya punya barang. Saya beli online. Saya beli Periuk UAKEEN. Saya beli di Shopee online. Periuk ni saya beli memang untuk nak guna dengan saya punya induction cooker. Hari tu saya ada beli Periuk di nama lain tapi tak detect dengan saya punya induction cooker. Jadi saya beli yang baru. Saya try dia nama UAKEEN ni. Saya beli yang 20 cm. Kecil je. Untuk saya masak sikit-sikit lah. Saya pun duduk seorang, saya tak akan banyak. Jadi kita buka dulu dia punya plastik ni, bubur wrap ni. Tebal lah saya ada ni letak. Cantik dia packing. Kadang-kadang kalau balut tu tebal pun rasa susah nak buka kan. Tapi eloklah susah buka daripada pecah dalam. Inilah dia saya beli Periuk UAKEEN 20 cm Casserole. Jenis batu granite ni. Tengok otak semua okey. Tak ada kemik. QC check. Semua okey. Cantik lah. Kotak dia pun tak ada kemik. Okey lah. Dalam tu mesti okey kot. Tengok kotak okey, dalam mesti okey ni kan. Kita tengok dalam. Ni apa ni? Nanti kita buka yang ni. Kita tengok periuk dia dulu macam mana. Ada instruction ni di dalam ni. Bahasa Inggeris. Granite apa ni? Tak nampak. Thank you for your purchase and trust in us. Okey, bawah dia besi. Memang ngam lah kalau dengan induction cooker, pastikan bawah dia mesti besi. Saya beli hari tu bawah dia bukan besi, memang tak detect. Ni penutup dia. Cantik penutup dia. Okey, tak ada retak, tak ada calar. Cover tepi dia tu plastik. Plastik pula getah. Pemegang dia pun ketat, tak ada rongga. Tak ada calar, tak ada retak apa. Okey, cantik. Memang ngam dengan periuk ni. Ini apa ni? Ni tangkai dia ni rasanya ni. Seller tu memang packing kemas lah. Kalau nak bagi pecah kan sebab dia batu kan. Kalau packing kemas yang ni mungkin tak pecah lah. Susah sikit lah nak pecah.
bernama UAKEEN. Ada tulis kat tangkai ni. Biasanya jenis ada tertulis ni original ni. Masuk. Okey. 6 suntik. Tangkai dia ada skru. Ini pakai screwdriver bunga. Nanti kita pasang. Ini 20 cm Mula-mula saya nak beli tu, seller kata kalau untuk induction cooker elok ambil yang 24 cm. Tapi 24 cm tu besar sangat bagi saya kan. Sebab saya jenis masak sikit-sikit je. Saya nak yang 20. Seller kata 20 kemungkinan tak detect dengan saya punya induction cooker. Seller tu risau saya beli-beli tak boleh pakai. Tapi saya rasa boleh pakai. Saya punya induction cooker Midea. Dia kena cari periuk yang bawah dia ada besi. Mesti saiz dia paling kecil 14 cm paling kecil. Yang ni 20 cm saya kata okey. Lebih okey lah ni ya. Ada besi bawah tu. Okey. Masa barang ni okey. Kualiti terbaik lah bagi saya. Mantap. Jom kita try masak pula pakai periuk ni. Jom try masak. Saya nak masak bubur. Hari ni saya nak buat bubur roll oat. Nak buat bubur pakai periuk yang baru saya beli. Jom tengok. Okey. Untuk buat bubur, mula-mula kita potong bawang merah, kita potong dadu. Kemudian kita potong bawang putih, pun potong dadu juga, sebiji bawang merah dan sebiji bawang putih. Ambil yang saiz kecil je. Sebab ni portion untuk satu orang makan. Okey, kita ambil carrot. Carrot ni pun kita potong dadu juga. Ikutlah banyak mana nak ambil. Saya ambil banyak ni lah. Siapa yang suka carrot nak banyak pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau tak banyak sangat pun tak cantik juga nak display ni. Carrot ni kita potong dadu. Potong dadu macam mana pun, saya potong macam ni je dadu. Kemudian kita ambil sawi sikit. Siapa yang tak suka sayur, tak payah letak sawi. Macam saya makan tak ada sayur, rasa tak puas ha? Hilang nikmat makan kalau tak ada sayur ni. Potong sayur, potong sawi kecil-kecil. Okey. Kita letak ayam sikit. Ayam ni saya ambil bahagian dada. Pun saya potong kecil-kecil juga. Ni resam batu. Letak sikit lada hitam. Bubuk lada hitam ni bagi hancur. Jadi halus macam ni.
Ni periuk baru beli ni. Nak try periuk ni lah ni, UAKEEN ni. Mula kita panaskan minyak. Kita masukkan bawang yang kita potong tadi tu, bawang putih dengan bawang merah. Tumis sampai naik bau, sampai dia layu. Dia dah layu, kita masukkan isi ayam tadi. Goreng separuh, biar jadi separuh masak. Okey, periuk ni dia tak melekat lah. Memang non-stick. Tak lekat ni. Dia batu granite tau, dia bukan besi ni. Bila ayam dah separuh masak, kita masukkan roll oat. Roll oat ni saya ambil 3 sudu dan saya rendam sekejap dalam air. Ini untuk portion satu orang makan, 3 sudu cukup lah. 3 sudu tu pun dah banyak sebenarnya. Kita goreng dulu. Dan kita masukkan air. Air ni lebih kurang 300 ml kita masukkan. Kacau sampai air ni mendidih. Dah mendidih. Kita masukkan lada hitam yang kita tumbuk tadi. Kemudian kita masukkan buah pelaga. Buah pelaga ni saya guna 2 biji je. Baru masukkan carrot yang kita potong tadi. Lalu masukkan sikit stok ayam, lebih kurang setengah sudu je. Dan sedikit garam. Kacau lah. Dia bau dia macam ada bau sup tau. Kita nak siap lah ni. Bukan yang lama masak bubur ni. Ni last sekali kita masukkan sayur. Sayur ni masuk last sekali, kita kacau-kacau sekejap tu tutup api je. Lama-lama nanti dia layu. Hilang khasiat dia. Kacau. Dah siap lah. Tutup api, siap. Senang. Tabur sikit bawang goreng. Letak pepper sikit. Ini tak letak pun tak apa ni. Dah siap dah pun buburnya. Inilah dia rupa kejadian bubur roll oat. Apa yang nak diet tu sesuai lah makan bubur ni. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel saya. Terima kasih.